Lanjut lagi bos Q. Alhamdulillah, ada lagi satu. Alhamdulillah, baik, besar. Woi, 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 naik, woi, woi, naik, woi, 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 naik lagi bro. Naik lagi. Lanjut. Ada satu kemudian. Ah, dapat lagi tu. Lepas sana. Ya, cukup sana. Mantul guys. Guys. Alhamdulillah. Ha, boleh goreng bus kau. Bakar-bakar dia.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Naik ya. Naik. Ada bang. Ada. Okay. Ayo main aja. Biar. Bila tu lah bagus. Dia mata. Mata tu dia kan. Lepas tu. Kita atas depan ni. Ya. Nama dia tu. Tanya kata seperti biasa. Tapi dapatkan kena tu. Dekat sini dah. Baik macam tu. Lepas tu. Tinggal tu.